Malaysia sangat terkenal dengan banyak selekoh yang membahayakan dan jika tidak berhati-hati atau memandu dengan kondisi kenderaan yang tidak baik, maka ia sangatlah mudah untuk berlaku kemalangan. Namun kadangkala gangguan mistik juga boleh menyebabkan berlakunya kemalangan ini pada waktu malam. Maka anda perlulah tonton video ini sehingga penghujung untuk peka tentang selekoh-selekoh berbahaya ini. Di sini admin senaraikan 5 selekoh jalan paling bahaya di Malaysia yang ramai perlu tahu. Tahniah Nur Lafiz, anda telah memenangi giveaway duit. Sila email Top 5 Malaysia untuk tuntutan hadiah. Nombor 5. Jalan Bukit Lama, Balik Pulau. Balik Pulau merupakan sebuah bandar yang terletak di Pulau Pinang. Balik Pulau diwujudkan pada tahun 1794 oleh Syarikat Hindia Timur Inggeris dan hingga ke hari ini, ekonomi Balik Pulau masih banyak bergantung pada sumber pertanian sekaligus menjadi hasil yang paling terkenal di Pulau Pinang. Balik Pulau ini juga terletak di belakang Bukit Bendera dan menghadap Lautan Hindi serta Selat Melaka, menjadikan ia salah satu tempat yang terdedah kepada ombak besar. Namun begitu, selekoh di Jalan Bukit Lama Balik Pulau ini tidak lekang dengan tragedi kemalangan sehingga meragut nyawa. Pada September 2015, seorang lelaki maut manakala 5 lagi cedera dalam kemalangan membabitkan 8 kenderaan termasuk lori simen di laluan selekoh tajam ini. Ketua Polis Daerah Barat Daya berkata, kemalangan pada pukul 12.50 tengah hari itu melibatkan sebuah lori dan van, 2 buah motosikal dan 4 buah kereta. Dia turut berkata bahawa yang maut ialah seorang penunggang motosikal Ghazali Man manakala isterinya yang membonceng cedera parah. Kemalangan ini dikatakan berlaku apabila sebuah lori membawa simen yang datang dari arah Bayan Lepas dipercayai mengalami masalah brek menyebabkan hilang kawalan lalu melanggar kenderaan yang lain. Bukan itu sahaja, jalan ini juga terkenal dengan cerita mistik yang telah mengaitkan kematian seorang penjual air soya yang dikenali sebagai Joki Timba. Nama Joki Timba dikatakan diberi berikutan kehandalan lelaki itu berulang alik menunggang motosikal di selekoh tajam dan di laluan bengkang-bengkok dengan tahap kelajuan tinggi setiap hari sambil menggantungkan timba berisi air soya pada bahagian kiri dan kanan motosikalnya. Kisah ini pernah menjadi buah mulut dalam kalangan penduduk negeri Pulau Pinang, terutamanya kumpulan penunggang motosikal sekitar tahun 80-an hingga 90-an. Kemalangan tragis yang didakwa menimpa lelaki itu semasa dalam perjalanan membawa 2 timba berisi air soya sehingga kini masih terpahat dalam ingatan penduduk di sekitar Balik Pulau. Difahamkan insiden tersebut berlaku apabila motosikal jenis Honda EX5 yang ditunggangnya bertembung dengan sebuah lori pasir. Dan dalam kejadian itu, dia dipercayai maut di tempat kejadian akibat cedera parah di kepala. Menerusi perkongsian di laman Cosmo, seorang penduduk bernama Imran Hilmi Taufik Hilmi berkata kisah seram mengenai joki timba hangat diperkatakan sejak tahun 1980-an. Menurutnya, mereka akan mengambil langkah berjaga-jaga sewaktu menyusuri laluan bukit yang gelap dan bengkang-bengkok di sepanjang Jalan Bukit Lama kerana pernah ada antara penunggang mendakwa terserempak dengan sebuah motosikal yang digantung timba pada kiri kanannya meluncur laju dan juga terdapat kelibat seorang menunggang motosikal tanpa wajah dan ia dikatakan mempunyai kaitan dengan cerita mistik hantu joki timba. Nombor 4. Jalan Pucung Permai. Jalan Pucung Permai merupakan sebuah jalan yang sering digunakan di Pucung, Selangor. Pucung adalah sebuah kawasan pinggir bandar yang berkembang pesat di Lembah Kelang serta terkenal dengan kawasan perumahan, pusat komersial dan kawasan perindustrian. Jalan Pucung Permai berdekatan dengan kawasan perumahan yang menyediakan akses kepada pelbagai kemudahan. Jalan Pucung Permai juga terkenal dengan selekoh tajam yang membunuh. Pada Mei 2015, seorang pegawai polis terbunuh selepas kereta yang dipandunya terjun ke dalam lombong di belakang selekoh tajam di jalan gelap di Pucung Permai. Dan pada Jun 2015, 2 lagi lelaki lain maut dengan cara dan tempat yang sama.
Ketua Polis Daerah Sepang Assistant Commissioner Abdul Aziz Ali berkata, saksi melihat nahas yang melibatkan kereta jenis Proton Persona dipandu seorang warga Nigeria yang belum dikenal pasti identitinya sedang memandu di jalan itu kira-kira pukul 9.40 pagi. Kereta tersebut dilihat melambung kira-kira 10 meter di atas kolam sebelum terhempas ke dalam air. Pasukan bomba dan penyelamat mendapati kereta tersebut tenggelam pada kedalaman kira-kira 15 meter di dalam kolam dan berjaya menarik pemandu keluar kira-kira pukul 1 tengah hari. Kemalangan itu sekaligus menimbulkan kebimbangan orang ramai kerana selekoh itu sudah terang lagi bersuluh membahayakan pemandu jalan raya. Menurut Majlis Perbandaran Sepang, kerja-kerja pemasangan lampu, pagar dan tanda amaran akan dijalankan bagi mengelakkan kemalangan pada masa akan datang. Selain itu, di kawasan Puchong ini juga terkenal dengan kisah The Haunted Puchong House yang merupakan sebuah rumah berhantu. Ia juga dikatakan terletak di atas bukit di pinggir bandar yang dinamakan Taman Tenaga Puchong. Rumah itu pernah dimiliki oleh seorang peniaga Cina yang kaya raya, di mana lelaki itu telah muflis dan menghadapi masalah dengan alung sekaligus menyebabkan keluarganya semua membunuh diri. Rumah itu dibiarkan tidak terurus kerana ramai yang tidak berani membelinya. Disebabkan dibiar terlalu lama, ada juga kisah mengatakan Bomo telah menggunakan rumah itu untuk aktiviti ritual mereka. Nombor 3. Lebuh Raya Sultan Iskandar. Lebuh Raya Sultan Iskandar adalah salah satu laluan yang berdekatan dengan bangunan parlimen yang terletak di Kuala Lumpur. Namun demikian, Lebuh Raya Sultan Iskandar merupakan sebahagian dari jaringan jalan raya utama yang menghubungkan Kuala Lumpur dengan wilayah selatan Semenanjung Malaysia. Lebuh Raya ini juga sering dikaitkan dengan kejadian selekoh tajam yang membahayakan. Pada Mei 2021, sebuah video kemalangan jalan raya telah tular di media sosial yang menunjukkan sebuah perodua Myvi terbabas di Lebuh Raya Sultan Iskandar berhampiran dengan bangunan parlimen. Persoalannya, apakah punca sebenar kemalangan tersebut berlaku? Dalam video berdurasi 23 saat itu, sebuah perodua Myvi telah memecut laju di lorong kanan sebelum menggunakan brek kecemasan ketika mengambil selekoh buta pada kelajuan kira-kira 100 km per jam lalu melanggar pembahagi jalan di sebelah kanan jalan. Kereta tersebut hilang kawalan setelah menghentam selekoh lalu terbabas ke sebelah kiri jalan. Sebuah kereta Proton Wajah yang berada di lorong tengah jalan tersebut, peka dengan keadaan sekeliling, telah menekan brek dengan pantas sebelum Myvi itu terbabas masuk ke lorong tengah sebelum ke bahagian kiri jalan. Ketika kejadian direkodkan, kelihatan terdapat sebuah trak tunda yang sedang dalam proses menunda sebuah kenderaan di tepi jalan sambil dikelilingi orang ramai serta polis trafik. Namun, ketika Myvi ini hilang kawalan dan menuju ke sebelah kiri jalan, Myvi tersebut terbabas berdekatan dengan kereta tersebut berserta trak tunda menyebabkan orang ramai yang berada di kawasan tersebut lari bertempiaran. Menerusi video yang tersebar, terdapat beberapa faktor yang mungkin menjadi punca utama mengapa kereta terbabit terbabas. Antaranya ialah kejadian weight transfer atau pemindahan berat pada Myvi berkenaan setelah brek dilakukan ketika kereta bergerak laju. Perdua Myvi terbabit brek mengejut ketika mengambil selekoh dan ianya menyebabkan tayar keretanya tergelincir sebelum bahagian belakang kereta terangkat setelah melanggar pembahagi jalan. Nombor 2. Selekoh Jalan Kulim Junjung. Jalan di Kulim Junjung yang terletak di Kedah ini terkenal dengan selekoh berbahaya yang sering menjadi lokasi kemalangan jalan raya. Selekoh di laluan yang menghubungkan Kulim dengan Bukit Mertajam ini sering digunakan oleh penduduk setempat serta pelancong yang menuju ke pelbagai destinasi menarik di sekitar kawasan tersebut. Menerusi laman Pahangku Media, pengguna jalan raya di antara Kulim ke Junjung meminta supaya pihak berkuasa mencari inisiatif untuk melebarkan beberapa selekoh berbahaya di kawasan itu bagi mengelakkan berlakunya kemalangan. Seorang pekerja dikenali sebagai Muhammad Nizam Arifin berkata, kebanyakan mereka yang terlibat dalam kemalangan di selekoh Jalan Kulim Junjung terdiri daripada penunggang dan pembonceng motosikal. Tambahnya lagi, masalah menjadi semakin serius terutamanya pada waktu malam dan dalam keadaan hujan.
Ahli Majlis Pembandaran Kulim Kedah Hazir Abdullah berkata, terdapat perancangan untuk melebarkan setiap selekoh di Jalan Kulim Junjung bagaimanapun gagal dilaksanakan kerana ia melibatkan tanah individu dan perkara ini akan melibatkan kos yang sangat tinggi. Di sebalik beberapa kemalangan yang terjadi di kawasan ini, terselit 1001 kisah dan rahsia yang menghantui pengguna jalan raya. Menerusi laman Cari Gol, ramai netizen mengatakan bahawa berasa seram sejuk untuk melalui kawasan itu, terutamanya pada waktu malam kerana dikatakan berhantu. Bukan itu sahaja, seorang individu menceritakan bahawa terdapat satu tragedi maut yang melibatkan seorang pengguna jalan raya yang melalui kawasan selekoh ini. Menurutnya, selepas kejadian, terdapat seorang lelaki menghampiri si mati lalu menepuk pipinya sambil menyoal, ada ternampak mana-mana kelibat sebelum kemalangan? Dan kejadian itu meninggalkan tanda tanya buat semua penduduk di sekitar kawasan tersebut, termasuk wartawan tempat kejadian. Sudah terang lagi bersuluh bahawa selekoh Jalan Kulim Junjung ini tidak asing lagi dengan kisah mistik, dan berkemungkinan ini bukan kejadian mistik yang pertama berlaku di lokasi membunuh tersebut. Nombor 1, Taman Bumiko Miri. Kemalangan jalan raya di kawasan berkenaan sering dilaporkan, terutama di kawasan menuruni bukit, disebabkan selekoh tajam. Hal ini kerana kebanyakan pemandu hilang kawalan sewaktu melalui kawasan ini lalu merempuh pembahagi jalan. Jabatan Kerja Raya Bahagian Miri dijangka melaksanakan kerja-kerja peningkatan keselamatan jalan raya bagi dua kawasan selekoh bersebelahan persimpangan Taman Bumiko. Menteri Pengangkutan Sarawak Dato' Lee Kim Shin berkata, projek terbabit akan melibatkan kerja-kerja memperluaskan kawasan tersebut dan meratakan kawasan berkenaan serta memasang bonggol jalan bagi tujuan memperlahankan kelajuan kenderaan yang melaluinya. Namun begitu, tahukah anda di Miri juga terdapat satu laluan di Taman Bukit Song yang sering dikaitkan dengan kisah seram? Laluan Bukit Song memang terkenal sebagai salah satu laluan yang cukup menggerunkan dan menyeramkan kepada para pengguna jalan raya. Menurut sumber, ada yang berpendapat kawasan sekitar yang dinamakan Bukit Song merangkumi hutan dan jalan raya Pan Borneo, dan yang melalui kawasan tersebut juga tidak terlepas dengan 1001 kejadian misteri. Pernah dikatakan beberapa pekerja kebetulan pernah diganggu oleh makhluk yang dikatakan seperti Pontiana dan hantu hutan. Itu sahaja video pada kali ini. Jom ceritakan pengalaman anda sekiranya pernah melalui selekoh-selekoh jalan yang berbahaya dan menyeramkan. Komen juga apakah punca biasanya berlaku kemalangan-kemalangan ini. Komen terbaik akan admin pilih sebagai pemenang giveaway duit.